above those while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时避免与他人交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手液。Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, elak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap memasuk atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. Sebelum berjalan, sebelum berjalan, mungkin sudah menanyakan pada kata-kata yang kata-kata.